Saatnya ku berkata, mungkin yang terakhir kalinya. Sudahlah, lepaskan semua. Ku yakin inilah waktunya. Mungkin saja kau bukan yang dulu lagi. Mungkin saja rasa itu telah pergi. Dan mungkin bila nanti kita akan bertemu lagi, satu pintaku jangan kau coba tanyakan kembali. Rasa yang ku tinggal mati seperti hari kemarin saat semua di sini. Dan bila hatimu termalu, bangun dari mimpi-mimpimu. Membuka hatimu yang dulu, cerita saat bersamaku. Mungkin saja kau bukan yang dulu lagi. Mungkin saja rasa itu telah pergi. Dan mungkin bila nanti kita akan bertemu lagi, satu pintaku jangan kau coba tanyakan kembali. Rasa yang ku tinggal mati seperti hari. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kita semua, khususnya yang bersama dengan aku di dalam channel, senantiasa dirahmati Allah dalam setiap langkah dan setiap hela nafas kamu. Semoga kita bertemu satu hari nanti, dan semoga kita bertemu di sana nanti, insya Allah Ta'ala. Kerana sesungguhnya kita punya bismillah yang sama, kita punya Nabi yang sama, kita punya Tuhan yang sama. Okeylah, untuk malam ini sebenarnya aku terpanggil untuk bercakap dari hal beberapa perkara. Kebetulan dalam masa yang terdekat, 1 atau 2 hari ini, aku akan turun lagi ke medan perang. Iya, aku panggilkan medan perang kerana bila aku turun, aku hanya akan turun ke gelanggang untuk memerangi kebatilan, sama ada sihir, saka, puaka, jembalan, hantu raya, hantu hutan, hantu rimba, hantu bertuan atau yang tidak bertuan.
Aku akan turun untuk mendepani mereka selagi ada hayat, selagi ada ayat. Karena itu yang dipesankan oleh guruku, dan itu yang diwariskan oleh guru kepada aku. Kata guru, sesungguhnya peperangan hak dengan batil itu tak pernah selesai semenjak dari zaman Adam lagi, hinggalah dunia ini musnah satu hari nanti. Peperangan begitu sebenarnya memerlukan kerohanian yang sangat kuat, memerlukan pengisian, memerlukan dalaman yang sangat kuat. Kadang-kadang aku lemah juga sebagai manusia. Sikap lemah mesti ada. Kadang-kadang cedera, kadang-kadang luka secara dalaman, zahir maupun batin. Tapi insya Allah Ta'ala, selagi ada hayat di kandung badan, selagi nyawa bernama rahasia di dalam diri, aku akan laksanakan. Betapa berat sekalipun pesan guru, jika tak boleh berlari dengan berjalan, jika tak boleh dengan berjalan, merangkaklah sekalipun menyusur. Namun di dalam menuntut keadilan dan memperjuangkan kebenaran, jangan sekali-kali engkau berpaling dari menghadapi musuh. Okelah, dalam beberapa hari ini aku akan turun semula ke pantai di tengah malam gelap, menembusi malam yang pekat, malam yang gelap. Sejuk, dingin, angin laut, alam, embun, untuk berdepan dengan sihir dan saka, di mana pertemuan itu adalah perjanjian pada masa, saat dan tiga yang dijanjikan, dan perlawanan itu akan bermula di mana cahaya lilin jadi galang ganti nyawa sendiri. Ini adalah taruhan nyawa. Mungkin bagi yang tidak memahami akan rasa perkara itu sangat mudah, karena apa yang dicantas sesuatu objek yang tidak berganja. Oh tidak, sebenarnya bukan begitu. Kerana apapun yang dipanggil masuk di dalam objek yang sudah disediakan, sebenarnya bukan dengan kosong-kosong, bukan. Ada ayat-ayat tertentu yang digunakan, ada rahsia-rahsia tertentu yang digunakan untuk menarik masuk jiwa dan rohani, jiwa dan semangat yang sebagaimana diajarkan oleh guru. Kata guru, tolak pasu, menolak pasu, pasu anak, raja muda, bergerak bangkai dan mayat, baru bergerak sidang manusia. Selepas ditarik, perkara itu akan dikunci sehingga tidak bergerak. Dan peperangan itu sebenarnya melibatkan taruhan nyawa. Sama ada alam gaib yang ada di sekitar ataupun peliharaan.
dan sebarang dampingan pada pemiliknya. Itu ada perlawanan yang sangat bahaya. Dan aku tak syorkan, aku tidak cadangkan siapa-siapa pun mengikut jejak yang aku perbuat. Karena itu adalah taruhan nyawa kamu sendiri. Sebarang perkara berkemungkinan, kata orang, berpantang maut sebelum ajal. Namun bagi setengah-setengah orang, bagi aku, sebagaimana guru pesankan, bertetaplah, yakinlah, wa kuja'al haq wa zahakal batilu innal batil kahana zauka. InsyaAllah ta'ala aku akan kembali dan selamat, InsyaAllah ta'ala. Oke, baiklah, pada malam ni sebelum aku turun ke gelanggang lagi untuk menentang sihir dan saka, pada malam ni aku nak bercerita sedikit dari hal peliharaan manusia yang menjadi hamba syaitan. Aku bercakap dari hal anak kera. Mungkin bagi yang biasa dengar anak kera itu tidak asing, tapi bagi mereka yang tidak memahami anak kera, jadi aku jelaskan. Anak kera adalah jin syaitan yang menjadi peliharaan penyihir dan orang-orang yang mengamalkan ilmu-ilmu yang bertentangan dengan jalan hak. Kebiasaannya anak kera itu diambil dari janin bayi yang keguguran, dan keguguran itu, anak itu mesti dari janin yang mana ia mula dikandung pada hari Jumaat dan keguguran pada hari Jumaat. Kemudian apabila anak itu dikebumikan, kuburnya akan digali. Untuk menggalinya perlu tidak ada seurat benang pun. Apabila digali, janin itu akan dibawa balik, kemudian dipanggang sehingga hangus dan rentung. Dengan ayat-ayat tertentu, selepas hangus dan rentung itu, janin itu akan dibungkus seolah-olah memakaikan lampin dan ditutup, dibungkus sepenuhnya. Janin yang dibakar itu apabila hangus ia tidaklah besar, kadang-kala tak sampai pun sejengkal. Dan kemudian dengan ayat tertentu, dengan perjanjian tertentu dengan jin dan syaitan, janin itu akan diberi minum dengan susu, di mana susu itu adalah darah pada pemiliknya. Seminggu atau sebulan sekali mengikut perjanjian akan dititiskan darah pada janin berkenaan. Namun bagi mereka-mereka yang memelihara anak kera, yang kadang-kala dijadikan pelaris perniagaan, dijadikan suruhan agar menjadi orang yang kaya, agar menjadi jutawan dan banyak lagi, kehabisan darah sendiri itu tidaklah berat, kerana ia boleh diwariskan pada anak cucu, anak isteri dan cucu, yang mana apabila jari dilukakan, setitis dari darah itu diletakkan kepada anak kera itu. Itu dinamakan memberi susu pada peliharaan.
Kerana janin itu dibakar sehingga hangus, maka kerana hangus itulah ia dikatakan seperti nasi yang berkerak, maka ia dinamakan anak kerak. Bagi pemuja-pemuja syaitan yang mengejar dunia untuk menjadi kaya raya dengan jalan yang mudah, sebenarnya perkara begitu tidaklah berat bagi mereka. Perjanjian dengan jin dan syaitan tidaklah berat bagi mereka, kerana di mata mereka bukan seperti mata orang-orang kerohanian, bukan seperti kalbu orang-orang kerohanian. Tidak ada kalimat Allah di dalam jiwa mereka. Mereka cintakan dunia. Mereka mengejar dunia, menjadikan dunia ini hambanya, dan tanpa disedari mereka menjadi hamba pada dunia. Namun anak kera, polong, pelusin, puaka, jembalan, kuntilanak, orang rimba, hantu raya, orang sesat berburu atau orang sesat di hutan, boleh saja untuk diambil perjanjian dengan mereka, baik dari darat, laut ataupun udara, boleh saja. Kerana itu sangat dialu-alukan oleh jin dan syaitan untuk membawa manusia ke jalan-jalan kufur, ke jalan-jalan kafir, ke jalan zindik, munafik, lagi syirik. Namun bagi para perawat dan bagi orang-orang macam aku, jika aku bertemu dengan perkara-perkara yang begitu, aku akan turun ke gelanggang selepas mengangkat perjanjian. Pada saat ketiga, perlawanan bermula dan nyawa jadi taruhan. Itu caraku. Dan bagi perawat yang lain dan bagi yang tidak memahami, itu tak jadi soal. Itu caraku, sebagaimana diwariskan oleh guru kepada aku. Aku punya guru yang pernah syahid dahulu dan hidup kembali, lalu tak pernah mati-mati selagi ada dunia. Dan aku diwariskan dengan jalan-jalan untuk memusnahkan kebatilan, memusnahkan penyihir, kezaliman. Aku diwariskan, dan jalan itulah yang aku wariskan pada seluruh HB. Itu jalan kerohanian. Itu jalan yang aku panggil dengan jalan kebatinan penuh, sepenuhnya. Kerana aku belajar dari satu guru, tidak dua, memadai dengan satu guru. Dan perlawanan ini, seandainya aku gugur, aku akan memilih untuk bertempat bersama guruku atau kembali ke hadrat ilahi. Dan di sana, seandainya kembali kepada guru, peperangan dengan kebatilan, dengan jin dan syaitan tidak pernah berhenti, tidak pernah. Tapi malam ni aku tak nak bercakap dari hal itu. Aku nak bercakap bahawa pada saat dan tiga ni, bahawa ilmu yang digunakan bagi orang-orang yang memuja anak kera sebenarnya tidaklah terlalu bahaya. Kerana ada ilmu yang lebih bahaya dari itu. Lebih bahaya dari itu.
Ada dua ilmu yang sebenarnya lebih bahaya dari anak kera, lebih bahaya dari memelihara polong dan pelesit. Ada dua ilmu yang lebih bahaya, dan perkara itu akan aku jelaskan di penghujung video ini nanti. Jadi aku nasihatkan bagi kalian di dalam hidup sehari-harian, sila jauhkan diri kamu dari mereka-mereka yang mengamalkan ilmu anak kera, ilmu yang memelihara hantu raya, pocong, bajang. Sila jauhkan diri. Bahkan yang lebih penting lagi, sila jauhkan diri kamu dari dua ilmu yang akan aku sebutkan di akhir nanti. Di sini aku sampaikan amanat dari guru bagi siapa-siapa yang rasa dirinya disihir atau ada sebarang gangguan dari saka keturunan atau apapun. Seandainya kamu sudah berubah, kamu sudah ikhtiar apa cara sekalipun, tapi sentiasa berulang-ulang. Jika ada jodoh, kita bertemu. Karena bagi aku, sihir, saka, jembalang dan puaka tidak akan selesai kecuali kita turun di jalan sabilillah. Kerana ru'yah sebenarnya bagi mereka itu tidak menakutkan, kerana mereka hidup lebih lama, mereka lebih tahu. Kerana mereka hidup lebih lama, makhluk-makhluk begitu paling takut kehilangan nyawa. Kerana apabila mereka kehilangan nyawa, sebagaimana firman Allah Ta'ala, sebagaimana pesan guru, Bismillah. Ini pesan guruku di dalam memerangi perkara-perkara yang batil begitu. Pesan guru, wakul ja'al haq. Pesan guru lagi, wal awal wal akhir wal zahiru wal batin yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ar-ruh biruh wal jasad bil jasad nursa mawati wal ar wa huwa tawabrahim. Itu kata guru. Maka perlawanan itu yang akan berlaku 1 atau 2 hari lagi, bagi aku adalah menentukan ar-ruh biruh wal jasad bil jasad. Ini adalah perjalanan, adalah peperangan hak dengan batil melalui jalan-jalan yakin, ainul yakin, hakul yakin. Kata guru, hunduk-hunduk heriri, selerang hulunya besi, dari jauh merah matanya. Engkau menunduk, aku berdiri. Aku pecahkan ibu jari, kaki kiri. Turunkan aku, orang yang 3. Seru melawan aku. Ali martabat. Sidi guru, sidi dengan kata La ilaha illallah.
berkat Tuhan yang Maha Esa. Besi, bismi, basmilah, basmilah segala perkara yang mungkar, yang kufur, yang kafir, yang munafik, lagi syirik. Itu yang guru ajarkan. Dan kalimat-kalimat itu sebenarnya sebati dalam diri dan jiwaku yang aku gunakan untuk memerangi pengamal-pengamal sihir, pengamal-pengamal yang batil, yang memelihara jin, saka, hantu, dan puaka. Oke, baiklah. Oleh kerana aku akan turun perang di medan jihad bagi aku untuk memerangi sihir dan saka dalam 1-2 hari lagi. Aku juga harapkan doa-doa dari kalian, kerana doa kalian juga tajam dan kuat. Ia akan menjadi dinding tanpa ku sedar. Selalunya di dalam peperangan kalian akan lihat aku gunakan beberapa senjata. Senjata yang sudah didoakan, senjata yang sudah dibacakan, senjata yang sudah dimasukkan ayat-ayat yang tertentu. Tapi pada perlawanan yang terbaru nih, mungkin lebih besar, lebih keras, lebih hebat, dan lebih terjal. Oleh itu, sebelum aku turun, aku nak tunjukkan pada kalian sejenis senjata, sebilah senjata yang sangat jarang aku gunakan, kecuali perlawanan aku dengan kebatilan itu adalah perlawanan yang besar, yang melibatkan ramai dampengan, peliharaan, dan musuhnya. Tapi kali ini aku akan turun dan aku sudah cukup sedia dengan izin Allah Ta'ala, dengan bantuan para guru dan para keramat, dengan bantuan mereka-mereka yang sentiasa bersama dengan aku. Baiklah, oleh kerana video ini tak panjang, pada hari yang bertuah ni, sebelum aku turun ke gelanggang dalam masa 1-2 hari ini, kerana perlawanan ini berturut, dan aku akan bawa sekali sebilah senjata yang amat jarang aku gunakan, kecuali perkara yang besar. Sila camkan baik-baik. Ini aku panggil pedang syaitan. Lebih puaka dari puaka, lebih syaitan dari syaitan, lebih jin dari jin, lebih iblis dari iblis. Pedang ni aku gunakan untuk musnahkan peliharaan sihir dan saka, juga untuk musnahkan orang yang mengamalkan sihir dan saka. Ini namanya pedang syaitan.
Bila pedang ini terhunus, makanannya cuma satu, nyawa. Minumannya hanya satu, darah. Dan jika nyawa dan darah yang dituntut oleh penyihir kali ini, kamu akan temui jawabannya. Jika nyawa dan darah itu adalah tujuan kamu, jika derita itu adalah tujuan kamu untuk menyihir orang yang kamu tuju, pada kali ini sihir kamu akan makan diri kamu sejengkal demi sejengkal. Kamu akan masuk ke lubang cacing, dan aku hanya mempercepatkan proses kamu masuk ke lubang cacing. Untuk para penyihir yang memelihara dampingan polong, pelusi dan anak gerak, pada perlawanan kali ini aku akan kembalikan apapun niat dan hajat kamu kepada diri kamu sendiri, supaya kamu menjadi makanan peliharaan kamu. Bukan sahaja kamu, seluruh kuncu kamu, puak juak kamu, sehingga keluarga kamu akan tanggung penganiayaan, sihir, khianat, dendam, hasad, dengki yang kamu lakukan. Sebagai penyihir, aku sampaikan pada kamu, sekali aku lafazkan kalimat pada mereka-mereka, pada siapapun yang aku pertahani, aku perjuangkan, dan yang aku sayangi. Jangankan dagu mereka engkau sentuh, seroma pun roma mereka engkau sentuh. Menyentuhnya adalah menyentuh aku juga, dan aku akan pastikan engkau adalah orang yang akan aku tusuk jantung dan halkumu. Engkau akan lihat tikaman anak Laksmana ini. Engkau akan lihat datangnya anak Laksmana ini. Engkau akan lihat garis anak Laksmana yang mana kata guru, selangkah marah mati, selangkah undur mati juga. Camkan baik-baik pedang syaitan ini. Pada perlawanan kali ini, aku akan tentukan, engkau kembalikan setiap yang kau sentuh. Aku akan pastikan jantungmu tertusuk dengan pedang syaitan ini, dengan engkau, dengan ilmu, dengan jembalan puaka yang engkau pelihara.
1, 2 hari lagi, pada masa yang akan aku tetapkan di tepi pantai, bersaksikan bulan, bintang, angin malam, dan bumi. Allah Ta'ala ini camkan baik-baik. Ini pedang syaitan yang mana bila ku bawa, ia hanya kenal nyawa dan darah mereka yang mengamalkan ilmu-ilmu sihir, puaka, pelesit, pukau, jembalang, dan hantu raya. Camkan baik-baik, kita akan bertemu 2 hari dari sekarang. Baiklah, sebelum aku akhiri video yang singkat ini, minta maaf, aku tak dapat bercakap panjang karena ada perkara yang aku perlu amalkan sebelum perlawanan bermula. Tapi hari ini aku nak bagi tahu, pada dasawarsa ini, pada Hatha dan Tika ini, sebenarnya ilmu anak kerak, ilmu memelihara hantu raya dan pelesit, tidaklah menakutkan. Kerana hantu raya dikatakan, khususnya pelesit, dikatakan rahangnya terbuka dan lidahnya mencecah bumi. Itu tidak bahaya. Memelihara anak kera itu juga tidak bahaya. Tapi ada 2 ilmu yang lebih bahaya pada saat ketika ini dan pada ketika ini. Ya, ini ilmu ini diamalkan oleh semua pemimpin politik. Diamalkan oleh semua, khususnya pemimpin yang makan harta anak yatim, makan harta ibu tunggal, makan harta orang fakir dan miskin, makan harta orang-orang daif. Untuk pengetahuan kamu, mereka adalah pengamal ilmu-ilmu yang lebih bahaya dari memelihara anak kera. Kerana mereka memelihara anak tekak. Kerana memelihara anak tekak itulah mereka jadi tamak, mereka jadi rakus, mereka jadi hasad, jadi dengki. Dan bagi penyokong-penyokongnya pula adalah termasuk di antara orang-orang yang mengamalkan ilmu bolong dan pelesit, yang mana lidah mereka jatuh ke tanah, rahang mereka terbuka, kerana mereka adalah penjilat tegar, orang yang mengamalkan ilmu anak tekak. Kerana itu mereka tidak pernah kenyang, dengan rasuah, tidak pernah kenyang dengan dedak, tidak pernah kenyang dengan rompakan, tidak pernah kenyang dengan penyelewengan, tidak pernah kenyang dengan harta anak yatim, harta orang daif, hak ibu tunggal, hak orang miskin, hak orang-orang yang terbiar,
Bahkan mereka mengamalkan ilmu yang dipanggil bajang, yakni hantu tanah. Karena itu mereka menjualkan tanah Melayu pada warga asing. Dan mereka juga adalah ahli perniagaan yang sentiasa mengurangkan timbangan. Sayangnya, apa yang mereka niagakan adalah agama mereka sendiri. Jadi, sebelum aku tutup video kali ini, aku mohon doa kalian di dalam peperangan yang akan berlaku 1 atau 2 hari lagi antara aku dengan penyihir. Doakan aku, doakan. Moga-moga segala kebatilan, segala kezaliman, segala pengkhianatan dapat aku musnahkan selagi ada hayat, selagi ada ayat. Sampai sini aku sentiasa doakan agar kita semua sentiasa diberkati dalam setiap dan nafas, tidak dianiaya dengan sihir, puaka, pelusit, bajang, pengkhianatan sesama manusia, dendam sesama manusia. Selagi aku ada, tak kira siapapun kamu, dari gunung mana, dari bukit mana, dari pusat mana, dari tanah rata, paya, hutan, atau rimba belantara, kata guru, sedikit pun wa ma romaita is romaita walakin Allah roma, kata guru lagi. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Sedikit pun mereka tidak dapat memudaratkan kamu, wahai anakku, selagi engkau berpegang pada jalan hak yang memerangi kebatilan, sihir, puaka, dan celaka. Baiklah, kita saling mendoakan dengan kalbu, dengan cinta, dengan rasa, dengan kasih, dengan sayang. Kita akan bertemu lagi seandainya aku kembali dari perang dengan selamat, atau ini peperangan aku yang terakhir. Sekali ini pedang syaitan ini akan aku hunuskan untuk kutusuk ke jantung para penyihir, puaka, peliharaan, dan jelmaannya sekali. Aku sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya rabbal alamin.